pribadi, GGDI. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching TTDI. Exit to the left door. Stesen berikutnya, bandar utama. Next station. You are now approaching Kota Damansara. Exit to the left door. Thank you.
Kuasa Central. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Kuasa Central. Exit to the left door. Sana ada hujan. Station berikutnya Kuasa Damansara. Next station Kuasa Damansara. Tiba di Kuasa Damansara. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Kuasa Damansara. Exit to the white door. Station berikutnya, Kampung Selamat. Next station, Kampung Selamat. Hujan. Sana ada hujan. Luar biasa juga cuaca. Tiba di Kampung Selamat. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Kampung Selamat. Exit to the left door. Sungai Buloh. Dan stesen terakhir MRT laluan Sungai Buloh Kajang. Stesen pertukaran ke laluan KTM. Next station Sungai Buloh. And final station of MRT Sungai Buloh Kajang Line.
ya? Hmm. Tapi sih baik ya. Nepas lagi tu. Kan? Tapi nepas tu lecet lah, nak kena tunggu. Anda akan tiba di Sungai Ulu dan stesen terakhir.